Alright, so sekarang kita dah sampai kat kedai Denny dekat Sikit Beruntung je, Bek, Rawang. Tak jauh pun kalau kita daripada KL. So sekarang kita nak jumpa Denny, kita nak tanya dia macam mana nak convert RS jadi Winner X kat sini. Jom, stay tuned. Kawan apa dekat Penang Tokak Racing Meng tadi yang dia tahu, dia kata dia punya big brother dia dekat sini, dia ni. So kita pun cari masa datang untuk bincangkan next project kita. Macam abang cerita semalam, bila kita ambil balik RS ni, kita ada plan lah, ada plan yang ke masa panjang untuk saja bagi korang pun cok main motor balik kan. Ini kita dah kena PKP, dah kena kurung kan, dah merundung. Sekarang kita nak ada semangat balik, kita nak buat projek baru lah dia ni. Kita kena kurung, bangun-bangun RS sudah Winner X lah. So sekarang saya nak tanya you, macam mana nak convert jadi Winner X ni dia ni? Sekarang mula-mula kita kena convert wiring dulu. Dari RS pergi Winner X. So full wiring kena tukar? Full wiring kena tukar. Kat situ je abang dah goyang dengar. Macam mana nak masuk ECU? Kalau macam tu, saya nak buat engine lagi nanti. ECU, boleh kita boleh pakai ECU Leadio Winner X. Lepas tu, memang tak sama lah dengan IS150. Alright. So, tapi engine sama kan? Engine sama. Wiring je beza. Wiring yang tak sama. Dia bukan tukar cover set je lah ni? Yes, dia bukan tukar cover set. Bukan Wira Convert Evo. So, lagi selain daripada wiring, first kali wiring memang kena tukar salin satu motor lah. Ya. And then tengok pasal bracket depan ni kan, kena buat bracket kan. Tak payah buat. Sekarang kita order tukar saja. Yes, kita tukar juga bracket dia. Maknanya tak payah dulu kalau member kita yang motor Red Bull tu dia buat bracket. So dia ni dia order maknanya barang Winner X lah. Ya. Yeah. Original parts. Original parts. Cover set pun original parts daripada yeah. Vietnam. Ya. Yeah. Inner pun original part. Inner pun original part. And then belakang lah. Ya, belakang, lampu. Kenapa yang kita kena tukar wiring ni sebenarnya dia ni? Ya, risaulah saya. Sebab kita pun pasal apa? Pasal lampu. Lampu tak sama, soket tak sama, meter. Meter pun tak sama. Meter sama. Tapi dia meter kan? Ya. Yang paling penting pasal LED light ni lah. LED light ni kalau boleh je kalau kita nak potong sambung. Tapi Denny cakap tadi kalau Malaysia ni cuaca dia panas sikit. Kejap lagi shot, motor tak nak jalan, pening kepala. Alright, so apa nak discuss dengan Denny kejap? Macam mana kita nak convert jadi RS ni, berapa lama? Yang penting cost dia, babe. Tapi don't worry, korang akan terkejut sebab dengar-dengar Denny buat conversion yang paling murah sekali di selatu Malaysia. Alright, stay tuned. Kau tu kalau ini kok, dia nak pakai. Ada banyak, babe. Ada biru, ada merah, ada silver. Ni yang terlalu pakai lah. So, sikit-sikit dia ni. Itulah first step stiker dulu pun tak apa. Janji dia keluar-keluar sudah macam ni nanti. Dekat-dekat. Baru buat konten lain lah. Dia hantar dia price lah. Sebab stiker memang ready stock ni. Sebab ada orang dia budget tak cukup. Kita buat stiker. Winner. So you tak faham bahasa Vietnam? Saya memang tak faham. Tapi ada English, code number. Sekarang ada logo. Dia ada dua manual book. Satu Winner, satu Winner X. Dia compare apa beza Winner X.
Apa beza dia ni? Maksudnya engine part tak ada beza. Wiring, lepas tu body dan tak sama. Apa beza? Tak ada beza. Ada X sajalah. X sajalah. Fui. Alright, jadi ni dah bagi penerangan daripada A sampai Z macam mana nak convert daripada RS pergi WinX. So you guys stay tune. Kita akan deal dengan Mr. Danny lah bila kita nak hantar motor. Bagi kita orang manja-manja dulu dengan motor ni sehari dua, lepas tu nanti kita set dengan Danny. Danny pun nak kemaskan dia punya store, kita akan buat projek kat dalam store dia eh. So Mr. Danny, thank you. Nanti I akan call je lah untuk hantar motor, kita start projek tu. Alright, so saya ulang balik. Kalau nak tahu kedai ni senang je, dekat Pro 2 Bukit Beruntung. Bukit Beruntung masuk Rawang, masuk Bukit Beruntung terus saja. Nanti kita taruh dia punya address kat bawah eh. Alright. So abang dah tak sabarlah. Kalau ikutkan memang tak sabarlah, tapi ni RS, ni WinX. So kita sekarang kita nak buat conversion RS pergi WinX. Dekat bingkai dia ni lah. So hopefully semuanya okey. Kita jumpa balik dekat next episode. Hari kita nak hantar motor dan nak barai kan motor ni pula. Okay guys. Alah 159. 159 je. Terus 159 je. 2000 sebulan. Kan? Bukan. Benda tu memang kita tak ada. Tapi aku ingat kan dia punya range sama-sama macam Panigale. Ha. Panigale tak ada 3000. Tak ada Habib. Ha. So apa yang ada kat ni sekarang ialah RSV4 Factory. 1100 Factory. Ha. Kalau korang tengok motor yang kalau tahun lepas Giannoni dengan satu lagi sekarang dengan ni Estrago kan? Ya. Yeah. Ha, ini Estrago bawa. Itu yang version GP lah. Itu version road dia ni lah dia. Jadi kita buat masa ni kita mampu pakai arm je. Ha? Kita mampu pakai arm je. Yang kita buat dekat GTB lah. Tapi in future siapa yang tahu kan? Aku pandangan korang tentang Aprilia dan juga model-model lain lah macam M1, R1M. Kalau dashboard di sini tu CDC. Ah, dashboard DC tu V4 lah. So kalau Aprilia inilah GP machine dia kan. Saja tengok be. Mana lah tahu. Rezeki tu tak lari. Kau cerita sikit apa perbezaan customer yang pilih Aprilia dan juga yang pilih Ducati. Yang pilih Aprilia dan pilih nampak, Ducati. Aku dia nak jawab. Itulah sebab dia jual. Okay, so Aprilia people are more focusing towards dia punya riding style, handling, motor racing lah. Ducati ni tak semestinya rider tu pilih untuk racing. Kadang-kadang dia pilih untuk looks. Tapi Aprilia memang fokus more to branding lah. Dan Aprilia ni dia fokus more towards practical and how bagus dia punya dekat racing. Sebab kalau tengok Aprilia pun riding style dia lain, dia lebih more to, dia lebih consistent daripada Ducati. Ducati okay lah, tapi riding style dia a bit wild. Aprilia a bit consistent. Kalau tak percaya, boleh tengok-tengok viewer-viewer lain cakap benda yang sama juga. Dia macam hang pergi beli Ferrari, yes, dengan beli McLaren MP ke. Kenapa yeah, McLaren nak? Kenapa bukan Ferrari? Ha, dia sama. Reason dia lebih kurang. Sebab dia dekat, kalau katalah dekat jalan Hitler dan turun, dia lebih senang. Begai dengan Pedigali. Dia lebih begai? Dia lebih lejar. Pedigali kasar sikit lah.
So you need to be Ducati lah, to ride Ducati. Tapi Aprilia, dia more Japanese friendly ke? Dia more too friendly. Dia more too friendly. Tapi dari dulu tapi Italian lagi. Friendly. Daripada dulu lagi. Italian friendly dia. Dari dulu lagi kalau cakap orang compare Aprilia yes. Dengan Ducati. Power. Cuma orang cakap Aprilia dulu tak laju lah. Yes. Aprilia sekarang lah tahu lah. Yes. Sekarang laju. Laju. 217 horsepower standard. Masuk cooling system. Diorang test kat dalam 2-3 lebih horsepower. So tak laju tak tahulah kan. Dia cukup laju. Beli satu hari nanti bila dia on test kat track ke kan, orang jemputlah kita nak tengok juga nak bawa tak tak reti babe. So kita nak tengok. Tunggu PKP habis, kita ada track day lah. Bagi tahu Rudy lah nak tengok. Aprilia test kat track macam mana. Bro, thank you dah tangga jumpa kat sini. Kita jalan-jalan ikut pos kita. Jumpa dia member kat sini, member lama. Kita pun tak tahu apa jadi dengan motor tu. Orang ni dah habis. Orang dah habis, motor okey. Alhamdulillah. Dua kali buat boleh jadi lah. Dua kali buat boleh jadi. Sekali buat bocor. Bukan bocor, enjin pun. Bocor pecah. Nanti kita cari balik waktu tu kat mana. Waktu tu ada kat rumah. Kita nak pergi rumah owner kat. Kita gegar rumah owner. Serap orang tengok tu, konten yang tu. Laju di. Siapa kata JC tak ada open face? Aduh buat kecoh lah, adalah open face. Tengok player-player motor cup, supermotard, Waisuku RS. Kita dah boleh berubah dah, JC pun ada lah. Lagi, standard GP lagi. Harga pun tak mahal mana weh. RM99 je. Helmet yang biasa korang beli tu dapat 2, tu je. Bukan yang 3 kali ganda. Kualiti, beli dulu baru tahu.